Yan main mana ba? Yan. Yan. Yan lemas guys. Maka jangan di sini, Kak. Larian. Yo, Lan. Yo. Iya kan dia. Oh, bela, oh bela. Kan. Oh. Ya. Oh, iya kan kau kau. Oh. Dia nama malaikat itu. Satu cik. Hujan. Oh,
Turutan. Lari. Lari ya. Bangun nanti Bapak. Ayo. Parkiran
Jangkrok kan. Ah, kemenangnya. Ora kayan. Jangan capek. Capek ya? Ya. Oh, Oh, udah, guys.